Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, salah jalan. Terbalik belakang. Good. Tadi, aduh. Wah, Akbar. Uish. Bismillahirrahmanirrahim. Uish. Uish. Oh. Sampai. Oh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini pot lama aku ni. Pot lama aku mancing. Ui, banyak buah pati. Okay, jom. Kita fish on. Okay. Uish, jenuh randuk. Okay, Assalamualaikum. Anda sedang menyaksikan Azam FLS YouTube. Okay, subscribe dulu guys, subscribe dulu. Lama dah aku tak datang pot ni. Tak tahu lah pot ni okey tak okey. Tu macam mata ni. Nak masuk pun dah susah. So ini lokasi dia lah. Spot kita, target kita hari ni. Baung, lampam, spesies-spesies ikan sungai lah. Okay, jom kita mencuba nasib. Ya. Okay, baik, umpan roti ya. Roti gardenia. Okay, ambil satu keping, potong 4. Kita potong 4. Okay, dah potong 4. Ambil satu. Aku pakai mata 5. Tekan sikit lah. Tekan sikit. Cangkuk sini. Lepas tu cangkuk sini. Lepas ni ke sini. Cangkuk sini. Tu balut. Okey, kita balut. Ketatkan dia. Sudah pusing ya. Pusing. Yang last kita matikan. Okey. Tarik sikit. Okey, dia macam ni lah. Okey. Batu aku tak pasang lagi. Tak batu. Okey. Kita cuba. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey. Nanti aku tengok hasil dia ada ke tak. Jadi kita sambung. Okey. Ya. Okey, baik, roti dia tak mau. Kita bagi apa ni? Ni ha. Raja umpan. Raja umpan ah. Roti dia tak mau, tak apa, kita bagi dia raja umpan. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Yo. Dia tak mau roti, tak apa. Kita bagi dia raja umpan. Okey. Tak ucing. Raja umpan kena letak ucing. Okey guys, sebelum tunggu
Kita makan. Aku nak jual barang sikit boleh? Okay, support sikit. Jual barang sikit lah. Okay, baju ni aku nak jual baju ni ya. Depan macam ni, belakang macam ni. Macam ada sentuhan. Okey. RM35 sudah bagi. RM35 sudah. Nanti aku letak nombor telefon aku. Okey. Nanti aku terpakai. Nak tengok? Sekejap. Teknik bertukar. 1, 2, 3. So ini baju dia. Ini baju dia. Kain cantik lah. Kain memang cantik lah. Kalau memancing tu memang sesuai. Dia ada getah sini. Ini ya. Sini ada getah. So tangan tak hitam lah. Walaupun kita sudah hitam, tangan tak hitam. Okey. Ini depan macam ni ya. Depan, belakang. Okey. Memang sangat cantik baju ni. Ada 3 jenis ya. Ada 3 corak. Okey. Corak yang pertama, ting. Corak yang kedua, ting. Corak yang ketiga, ting. RM35 saja. Okey ya, RM35 saja. Tak usah mahal-mahal. Aku tengok dekat Facebook RM55 dia orang jual. Aku nak jual bagi dekat korang RM35 saja. RM35 saja, okey. Kalau korang nak, korang PM aku. Nanti aku letak nombor telefon. Korang PM aku Korang PM aku. Korang screenshot yang mana korang nak. Lepas tu korang PM WhatsApp dengan aku. Okey. Cantik baju ni. Tu gambar ikan. Okey. Okey ya. Clear. 35 sahaja. RM35. Okey. Kalau post lain cerita lah. Kalau post lah macam mana kalau post lah. Kalau post macam ni lah. Korang tambah aku RM5 lagi sudah. Okey. So 40 lah. Nak post pun pasal aku dalam RM8 macam tu, tak apalah. Sekali post 40. Kalau orang Ipoh, kalau dekat Ipoh, korang boleh mesej aku boleh hantar lah. RM35. Okey. Jom kita sambung mancing. Tak nak makan lagi ni. Sambil-sambil jual barang. Support sikit. Okey. Aku takut video hari ni kumpau lah. Kalau video kumpau hari ni, macam mana aku nak upload kan. Nak masuk dah lah redah hutan. Aduh, dulu pot ni cantik. Kalau air jernih cantik. Lampam banyak lah. Lampam besar-besar lah. Besar-besar pot ni. Dah dulu lah. Ni lah potnya. Sekarang air keruh lah. Air keruh. Air pun kuat. Tengok nanti kalau ada aku sambung. Okey. Kalau ada hasil nanti aku sambung. Okey. Okey, update sikit lah. Sana tak nak. Sana dia tak nak makan. Aduh, hujan pun sudah kuat. Aku pindah sini. Pelik juga aku, tak ada pun. Entah kenapa. Mungkinkah hari ini kumpau? Mungkinkah
Mungkinkah aku yang bersalah? Kita bagi hujan lebat sikit. Tu kilat tu. Subhanallah, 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 subhanallah. Mungkin air keruh sangat dia tak nak. So sembang pasal baju lah. Okay. Selesa babe. Tak peluh. Dia serak peluh lah. Kain cantik, lembut. Mana nak mancing, sampah banyak ni. Aduh, sampah. Tengok. Okey, aku rasa tak boleh mancing hari ni lah. So, sorry, video pun macam ni lah. Malas nak tunggu lagi lah. Hujan pun dah berhenti. Daripada tak hujan, hujan dan berhenti. Hujan. Tak ada seekor pun yang makan. So, jom lah, kita balik. Okay, subscribe, jangan lupa. Yeah. Cacing kita bebas. Okey, jom kita balik. Jalan semakin teruk lah. Kat mana aku jalan tadi? Okey, baik. Aduh, dah sampai kereta. Agak jauh juga parking sebab parking tak ada sini. Tahan sikit. Aduh. Okey, kalau korang nak datang port ni, bawah jambatan Batu Gajah tu, dulu okey lah. Sekarang aku tu tengok tak ada sambutan lah. So agak mengecewakan. Video pun aduh. Aku cuba buat tengok. Aku cuba nak promote baju aku ni. Baju ni ya, RM35 ya. Okey ya. Kita jumpa lagi di next video lah. Okey. Jangan lupa subscribe, like dan komen. Okey. Bye bye. See you next video. Yeah.